Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adakah anda mempunyai masalah seperti rambut gugur, kelomomo, sering gatal-gatal dan berbau? Jangan risau, saya nak bantu selesaikan masalah anda. Cubalah syampu santan bidara, syampu yang pertama seumpamanya di Malaysia dan juga Asia Tenggara. Alhamdulillah telah membantu ramai orang menyelesaikan masalah rambut dan juga kulit kepala. Bau dia sangat wangi, bau limau purut, dan bila pakai memang sangat menyegarkan. Shampoo yang anti-stress, anti-migraine dan juga anti-kulat. So, cubalah shampoo santan bidara hari ini.